gebong. Dan seterusnya yang kedua, soalan tambahan. Saya memang berminat dengan jawapan yang diberi oleh Yang Berhormat Padang Rengas. Memang kalau matlamat permata ini untuk mewujudkan itu pelajar-pelajar yang benar-benar berkaliber tinggi mencapai itu matlamat yang tinggi dan sebagainya, ini memang kita mesti menggalakkan. Bolehkah Yang Berhormat menerangkan kepada itu Dewan Yang Mulia ini di Kementerian, di Jabatan Perdana Menteri, siapa yang, kalau kita tengok itu buku belanjawan, kita tak begitu terang lah siapa yang benar-benar bertanggungjawab. Ya, yang pertama, yang kedua, dia peruntukkan sekarang untuk itu aktiviti yang disebutkan tadi. Dan adakah semua ini mengikut kriteria yang adil dan saksama kepada semua di Malaysia? Sudah tentulah yang bertanggungjawab ini, Permata adalah sebuah apa ni, agensi atau penjabatan di bawah Jabatan Menteri, ya. Dan yang menjadi orang peneraju dan orang kata apa, saya sebut tadi, iaitu kita ada apa ni, kita ada kita punya bahagian dalam Permata di bawah JPM, ya. Ini bukan satu jabatan yang kongsi gelap lah, macam Pakatan Rakyat belum daftar. Ini ada siap dengan peruntukan pada tiap-tiap tahun dalam bajet, ada kita bagi peruntukan. Dan dianya satu bahagian yang diketuai oleh sebahagian, ya, setiausaha bahagian di situ. Jadi kalau kita punya First Lady dia bercakap tentang Permata, janganlah marah, sebab kita nak memperkenalkan budak-budak apa, sistem budak-budak cerdik di negara kita, ya. Jadi kalau kita dapat memprojekkan program ini dengan lebih baik, dengan pelibatan isteri Perdana Menteri, lagilah baik. Kalau Yang Berhormat pun nak jadi jurucakap Permata pun, kita boleh terima, tidak ada masalah. Sebab Yang Berhormat sendiri pun sebut Yang Berhormat bersetuju dengan suka dengan program dan jawapan telah saya berikan. Jadi saya nak sebut di sini, pertamanya dia Yang Berhormat tanya tentang berlaku adil, ya. Sebagai contoh, surat tawaran yang telah kita berikan kepada program Permata UKM ini, saya sebut sebentar tadi, iaitu diberikan kepada semua, ya. Jadi dan jawapan saya pun disebut, orang-orang yang duduk dalam bandar tu pun dia punya bapa dia berpendapatan tinggi, dia juga ditawar, kerana yang kita ambil kira bukan bapa dia tapi dia tu. Dia dah subject matter. Dan saya ingin sebutkan sini, daripada segi adil, ya, saya ingat kita tak ada diskriminasi gender. Daripada segi jumlah pelajar-pelajar, pelajar perempuan melebihi pelajar lelaki lebih daripada 13%. Mana banyak pelajar perempuan, ya. Jadi kalau dikatakan kita tidak adil, dah tentu kita bagi 50-50. Tapi tidak begitu. Jumlah pelajar perempuan 13% lebih tinggi daripada pelajar lelaki. Itu pertama. Keduanya, daripada segi etnik, kita tawaran yang diberi 61% adalah pelajar Melayu, ya, 61. Tulis yang amat. 4% pelajar Bumiputera Sabah dan Sarawak. Cukup adil. Kalau tak adil, kita rangkum Bumiputera Sabah Sarawak bawah Melayu. Habis, mungkin tak ada pun. Tapi kita kat sini 4% pelajar Bumiputera Sabah dan Sarawak. 22% pelajar Cina dan 13% pelajar India. Saya nak sebutlah, oleh kerana kita tidak ambil kita tak kira, kita merit saja, ya. Penyataan tertinggi daripada negeri saya, negeri Perak. Memang orang cerdik ramai negeri Perak ramai. Termasuk Ali Yang Berhormat daripada Titik Wangsa pun dia, dan Kuala Kerai ni semua orang Perak, tapi mewakili kawasan luar daripada Perak. Kami dah cukup ramai orang cerdik di Perak nak jadi MP, terpaksa pergi keluar, ya, untuk jadi wakil rakyat kawasan lain pula. Yang keduanya Terengganu.
Yang ketiga Kelantan dan keempat Johor, ya. Kemudian penyataan tertinggi dari sekolah kebangsaan dan sekolah menengah kebangsaan, lah. Jadi saya boleh bagi jaminan sini dalam soal untuk kita memastikan bahawa program Permata ini berjaya, kita based on merit, ya. Terima kasih.